Don't forget to subscribe and click the bell icon. Like our videos. Yang kita hormati tuan rumah, keluarganya, para semua jemaah. Uh, <coughs> pertama kali kami mohon maaf lewat sampai ya. Ini kelas yang pertama bagi tahun 2020 ya. Dan uh, mudah-mudahan ya kehadiran kita semua akan menambah lagi keberkatan hidup Kerana hidup berjemaah selalu mendatangkan kebaikan daripada kita hidup bersendirian-sendirian ataupun masing-masing dengan urusan masing-masing ya, dia tidak membawa banyak kebaikan jemaah rahmah, firqa azab nabi kata hidup jemaah ini banyak kebaikannya sebagai manusia kita sedar kita banyak kelemahan dan kelemahan tu dapat diatasi dengan mudah bila kita berjemaah saling bantu, membantu, ingat, mengingat antara satu dengan lain. Sebagaimana kalau hidup sebagai seorang laki atau wanita, seorang-seorang pun banyak ujian yang lain. Bila ada pasangan yang baik, pasangan itu dapat bantu, membantu. Ingat, mengingat antara satu dengan lain. Begitulah anak-anak kita semua yang masih muda. Kalau dia bersendirian, dia mudah jadi mangsa keadaan. Dan bila dia berjemaah, mudah-mudahan jemaah itu yang baik membantu anak kita jadi anak yang soleh dan solehat. Walaupun banyak ujian telah kita lalui pada tahun 2019. 2020 ini, lagi banyak ujian. Bukan ujian itu bertambah kurang, ujian mungkin akan bertambah besar. Dengan suasana keamanan di dunia sekarang dengan virus yang baru serang ya uh, bumi kita juga dan uh, perkara ini kalau Allah memberi pelindungan, insya insyaallah selamat itu yang nabi suruh kita doa setiap pagi petang bismillahirrahmanirrahim la ma'asmi fil ardi alim doa ini telah diajar oleh nabi hanya umat ini korang korang ambil perhatian terhadap doa-doa ini mungkin kita rasa dengan adanya kemampuan kita adanya kewangan kita ada doktor ada ubat tak pala tak payah banyak doa itu suplemen-suplemen ubat ya untuk prevention tapi doa ini adalah sesuatu yang boleh membantu kita tanpa disedari oleh kita. Tentang virus ini, siapa tahu dia ada di mana Allah saja yang tahu. Adakah virus ini bikinan manusia? Tetapi pada amnya kita sedar bahawa Allah Rabbul Alamin ingatkan kita zahra fasad fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Kebanyakan kerosakan di atas bumi atau lautan udaranya makanannya airnya berpunca daripada tangan-tangan manusia Allah bila dia jadikan sesuatu dia tidak pernah jadikan sesuatu untuk memudaratkan makhluk dia semua yang Allah jadi untuk kebaikan kita tapi Allah suruh kita bersyukur dan jaga nikmat itu dan guna nikmat itu dengan sebaik mungkin. Tapi manusia ini kerana sifat tamaknya, sifat sombongnya, kepentingan diri mengubah semua suasana. Sehingga berlakulah macam-macam kerosakan di atas lautan, pollution of the water the sea akhirnya kita manusia nak makan juga nak makan makanan laut laut dah polluted kita pula buat pollution di atas bumi Allah dah bagi semua cukup tapi kita tamak kita tamak raya china ini baru masih raya china sampai belas hari ya, baru dia ada penutupnya ya, yang orang Cina panggil cap gome ha? ha, cap gome itulah hari yang macam-macam akan berlaku lagi perempuan-perempuan ya, akan buang ya, apa nama ni oranges ke dalam laut laki-laki yang belum kahwin akan buang sayur asin ke dalam laut. Ya. Ini 15 hari bulan uh, Hari Raya Cina ini dianggap sebagai uh, hari penutup buku lama buka buku bau. Dengan harapan yang buang orange yang perempuan supaya dapat pasangan suami yang soleh cara mereka lah. Ya. Yang buang sayur asin harapan ini dibuang oleh lelaki supaya dia dapat ya, isteri yang soleha. Ya. Itu yang dia kata tim kam chohu ang tim chai po chohu bo. Uh, dalam hadis tak ada ya. Uh, ini kepercayaan-kepercayaan satu-satu kumpulan manusia. Bagi kita orang yang beragama untung cara kita sambut hari besar kita raya Idul Fitri, Idul Hadha, Adha dengan doa, salat. Nah, ini yang kurang sekarang. Doa ini penting kerana yang boleh mengelak uh, ataupun melindungi kita hanya Allah. Du'uni astajibulakum. Doa lah kepada Allah, mudah-mudahan Allah perkenankan doa kita, ya. Kita hari ini mungkin akan bincang sedikit tentang bagaimana nak mencapai ketenangan hidup. Kerana ketenangan hidup ini asas kepada kebahagiaan Dalam surah suara Ayat 8, 8, 8, 9 Allah ingatkan kita Kepada orang yang berkemampuan Yaum Ingat hari akan datang Yaum La yanfa'u ma'lun wala banun Hari yang segala Harta kamu tidak dapat lagi Bantu kamu Sebab itu ada orang kaya tapi masih miskin jiwanya miskin ya hidupnya tak aman tak tenteram ya kerana hati tak senang ya kata Allah ingat hari akan datang kekayaan kamu tak dapat selamatkan kamu walaupun sudah ada banyak anak atau kawan tak boleh bantu kamu. Illa. Lalu Allah ingatkan kita. Illa. Illa itu istisna. Macam kita mengucapkan syahadah kita tidak boleh diterima dan tak sah. Kalau kita tak sebut illallah. Kalau kita kata la ila Allah. tak sah. Ya. Syahadah itu mesti ada la ilaha illallah. Dia mesti ada illa. Illa itu menafikan. Kecuali, la menafikan illa, melainkan. Ya. Dia mesti ada illa, Artinya anak, harta, kawan tak boleh bantu kita. Illa man atallah biqalbin salim. Kecuali melainkan mereka yang kembali kepada Allah ataupun mereka yang hatinya ada connection dengan Allah. Barulah hati itu tenang. Kita tahu untuk dapat dapat ketenangan hati macam kita lah kita nak fikiran kita tenang. Bagaimana fikiran ini boleh tenang? Pikirlah baik-baik. Yang baik-baik sajalah kita fikir. Kalau kita nak tenang tapi fikir yang negatif, memang tak tenang. Bukan? Tapi puncanya kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Alla fi jasad ibnu Adam mudgha iza salaha salahat jasadah kullu wa iza fasada fasadat jasadah kullu." Allah wahyakal. Semua berpuncah daripada situ. Bukankah dalam badan anak cucu Adam ini, tak kira Muslim atau tak Muslim, sama saja kita anak cucu Adam AS, ada seketul daging. Kalau daging itu sehat, positif, baik, tenang, aman, seluruh anggotanya baik. Tapi kalau ya, daging itu rosak, corrupted, semua akan rosak. Jadi kalau kita tengok kenapa manusia saya suka mengatau orang. Puncanya hati. Kenapa manusia itu sombong? Puncanya hati. Ya, kenapa manusia itu kedekut sangat, berkera sangat, suka hina orang? Semua berpunca dari hati. Ya. Dia tak boleh kata hati saya baik, tapi cakap dia selalu tak baik. Dia maki hamun orang, hati saya baik. Tak boleh. Hati yang baik, dia akan menzahirkan suasana yang baik. Bukan. Okay. Sebab itu akhirnya Allah juga berfirman, Qad aflaha man berjaya. Allah confirmkan, Qad aflaha man zakkaha". Sesungguhnya mesti berjaya. Biar Allah guna kalimah Qad, artinya confirm. Mesti berjaya. Dan bila Allah berfirman, benda itu tak akan berubah. Benar. Firman Allah itu benar. Qad aflaha man zakkaha. Sesungguhnya akan berjayalah seseorang itu. Siapa dia? Orang yang jaga hatinya. Purify his or her soul. Her heart. Ha. Itu yang kita kena jaga. Sebab itu kita kata ada hati tak berhati-hati. Akhirnya cakap ikut suka hati buat orang sakit hati. Ha, semua hati juga. Bukan. Sebab saya tak berhati-hati. Allah juga ingatkan kita. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Saya kasih hati mereka tak berhati-hati. Hitler. I don't care. It's not me, it's not me. Orang lain macam virus dah. Bukan saya. Bukan Malaysia tapi China. Walaupun China. Kalau you tak jaga, tak ambil prevention. Yeah, two days ago when I was in Johor, dapat berita dari kawan-kawan, two flight just landed from China in Langkawi. Straight China, Langkawi. Tujuan mereka nak mengelak daripada virus. Tetapi, time-time begini, semua pihak kena bertanggungjawab. Jangan ingat nak untung lagi. Jangan ingat, oh ini good business ini. This is the best time to, yeah, untuk kita ferry lebih banyak turis daripada negara yang kena wabak ke negara itu. Tak boleh. Nabi dah ajar kita, bila datangnya wabak, mana-mana yang terdedah, quarantine. Tak boleh keluar. Dari luar pun tak boleh masuk. Katalah kita dah plan nak melawat situ, sudah bayar. Time begini, you have to cancel. All aircraft merasa tanggungjawab. Company semua rasa tanggungjawab. Bukan kira saya nak cari keuntungan. Apa untungnya kalau semua sakit mati? Dia pun mati juga. Contohnya. Tapi kita lupa. Kita lupa semua berpunca dari hati. Tamak. Not guided properly. Kan? Itu yang Allah kata, qad aflaha man zakkaha. Sesungguhnya semua orang akan berjaya. Siapa? Mereka yang keep themselves clean and pure. Wa qad khaba man dassaha. Continue ayat itu. Dan akan binasa. Rosak kerana you allow yourself to be corrupted. We are not born to be corrupted. Contohnya. Bukan. Kita lahir-lahir mana tahu mengatau orang. Tak tahu pun. Happy saya tengok anak-anak semua. Happy saja. Lapar dapat makan. Ngantuk mana boleh tidur. dia lagi senang. Anak-anak mana-mana boleh tidur. Bukan. Atas frame boleh. Ya, ke kereta boleh. Kita yang susah tidur. Ya. Anak senang. Ya. Penat saja dia, dia serenda. Bukan. Kalau dia jalan dengan mak bapaknya, dia penat saja, dia angkat tangan. Macam orang angkat tangan takbir. Lah, Allahu Akbar. Angkat tangan. Bila angkat, kita tahu lah ada orang sambut. Pakcik Pak cik dia ke, abang dia ke, kakak dia ke, ibunya, semua dah sambut lah. Ha, dia tidur. Sambil jalan pun dia tidur. Ha, itu nikmat. Ya, Anak-anak kerana dia not corrupted. Very clean inside. Fitrah. Ha, that's why Allah said, "Qad abla haman zakkaha wa qad qabana dasaha." There will come a time they are exposed to many many things. di situ dia kena pandai. Benda yang elok kita ambil, ikut. Benda tak elok, don't take the risk. Yeah. Kerana when you are corrupted, kalau masih sempat you selamatkan diri, Alhamdulillah. Kita takut that corruption is going deeper macam orang kata drug don't try you cuba sikit saja ha, ada lagi second percubaan third lama-lama you are gone already addicted. habis addicted anything that is bad don't even try ya kita sebagai orang yang beragama kita sudah ada panduan kalau masih gelisah ya Manusia ini semula jadi Allah yang letakkan perasaan ini dalam diri kita. Apa perasaan? Perasaan takut. Ada tak kita ada perasaan takut? Ada. Yang belum kahwin, takut nak kahwin. Ada yang tak kahwin kerana takut, bukan kerana tak jodoh. Takut. Takut nanti kehidupan dia itu akan Ya, berubah dia dah biasa dengan kehidupan kini I'm a free person I do what I want. Toda saya nak makan saya makan saya tak makan saya tak makan saya nak masak saya masak saya tak masak saya grab food saja saya telefon saja. Ya. Tapi bila dah kahwin, lain pula kan ada tanggungjawab tambahan anak-anak ya. semua pun begitu kadang-kadang ya. mereka tak mau susah kerana dia takut ya susah ini mendatangkan macam-macam masalah ya perasaan takut ini Allah letak itu yang Allah kata wala nabluwannaqum bisyai'in min alkhawf saya akan uji kalian dengan adanya perasaan takut tapi takut ni boleh bawa kebaikan takut nak keluar rumah bagus juga tu rumah bukan takut buat jahat itu bagus itu ketakutan yang bagus. Ya. Tiap-tiap hari Jumaat, khatib akan sebut kalimah itu. Ittaqillah. Ittaqutlah pada Allah. Tapi takut pada Allah tak sama dengan takut manusia. Takut pada Allah, jangan lari dari Allah. Tetapi lari kepada Allah. Jangan lari dari Allah. Takut kepada orang, kita lari dari orang. Bukan. Takut pada Allah, Allah mahu you dekat dia. Dekati Allah ya, kerana Allah sayang pada kita. Nah, ini perasaan takut. Bagaimana kita nak mengatasi perasaan ini dengan adanya takwa? Ya, adanya takwa. Takwa artinya kita selalu ingat apa yang Allah ingat pada kita. Kalau Allah beritahu, tahu saya maha berkuasa, saya yang jadikan semua. Saya pemberi rezeki. Apa yang kita takut lagi? Contohnya kalau raja bagi tahu pada kita, apa-apa problem datang pada saya. Do we have problem? Ini raja number one man bagi tahu pada kita. Ada problem jumpa saya. Cuba contohlah. You ada apa saman hantar pada saya. Takut tak kena saman. Tak takut Kau Ada orang akan selesaikan Sampai sana Mana saman boleh sampai sana Bukan Saman boleh sampai tempat lain Tapi dia ada satu kawasan Tak boleh sampai ya. Nampaknya address ini ha, Tak apalah Kita padamkan saja Allah Rabbul Alamin Is king of all kings Kalau you ada connection dengan dia You tak rasa takut Desway Allah se Allah bi zikrillah tatmainul qulub. Ingatlah kepada Allah selalu kerana ingat dengan Allah hati tenang. Kalau kita ingat pada kawan, kawan pula bagi kita sakit hati, ingat lagi dia, lagi sakit hati kita. Bukan. Kita ada anak, anak kita bagi yang terbaik, anak pula derhaka pada kita. Bagaimana rasa kita? Sakit tak? Sakit. Tapi selalu ingat dia juga. Lagi sakit. Anak tak ingat kita lagi. Ha, nah, itu yang dia, dia kurang sakit. Dia tak ingat kat kita. Ha, bila nanti dia ada masalah baru ingat. dia biasanya begitu. Tapi agama Islam kata prevention is better than cure. Jangan sampai ke peringkat itu. Ada peringkat you boleh patah balik. Ada peringkat it's too late. Nobody can help you anymore. Especially kadang-kadang bila datangnya ajal. You don't want to have a bad ending. So stay connected to Allah. Allah dah bagi tahu dalam surah Imran. Duribat alaihimul zillatu aynama thuqifu illa bihabli wa habli minan nas. <coughs> Kehinaan. Yeah. Ya. Kecelakaan akan menimpa manusia di mana saja dia ada. Bukan artinya kalau di Mekah selamat. Tak ada. Hanya negeri itu selamat. Orangnya belum tentu. Ya. Tempat selamat tapi orang itu dia kena ikut peraturan baru selamat. Kalau dia tak ikut dia pun tak selamat. Many many years ago, saya belajar ke Mekah. Saya selalu dibawa oleh kawan saya, who is a magistrate, untuk ziarah orang-orang ya, dalam penjara. Penjara dia tak dia tak buat dalam Mekah. Tanah haram tak ada penjara. Di luar Mekah. Ya. Saya, banyak orang yang buat salah. Mungkin orang tak Islam pun buat salah. Cuba nak masuk Mekah dan sebagainya. Jadi mereka akan ditahan di soal siasat lepas tu baru di hukum. Ima selepas tu baru dikeluarkan. Tiga suku yang ada di situ tu adalah foreigner. Not local. Muslim juga tapi semua masuk Mekah dengan niat tak betul. We thought that Mekah is a holy land. Of course, the land is holy. The people are not holy everything is there tempat terkumpulnya semua manusia semua bangsa semua warna semua puang ada di situ the best to the worst semua ada di situ kerana syaitannya terkumpul di Mekah itu international syaitan ya dia bukan lokal ya kita ni lokal saja sana itu is global ya all going global ya ala kulli hal Allah rubul alamin yang sayang pada kita dia ajar kita dia tahu kalau tidak ada perasaan takut pun tak boleh contoh sekarang virus dah berlaku you takut ah itu bagus you takut you berhati-hati sekarang kita tengok banyak orang pakai mask dulu mana nak pakai mask tak lama orang pakai hijab semua tak lama orang pakai niqab Yeah. Baru orang kata, you kena pakai because for your safety. Sometimes there is a reason for everything. Yeah? But a reminder lah. Everything yang berlaku is a reminder. Yeah? Bahawa benda ini boleh berlaku. Dan boleh berlaku kalau berlaku. First thing, kita orang beragama. Kita mesti berhubung dengan Allah. Kerana apa? Kerana virus ini dia ikut angin dia ikut angin. Di mana angin dia blow dia akan sama-sama. Tapi Allah maha berkuasa. Dia boleh matikan virus ini anytime. Bukan. Sebab itu kita kena minta pelindungan dengan dia. Itu yang Nabi ajar kita. Bismillahillazi la yadurru syai'un fil ardi wala fis sama' wa Baca tiga kali pagi, tiga kali petang. Lepas solat fardu, baca, baca, baca. sekali, sekali. sekali. sekali just macam makan suplemen lah. Okay? For prevention. Buat, buat, buat. Allah have inform us. Udu'uni astajibulakum lakum. Call upon me. Supaya saya perkenankan segala keperluan kamu. Allah mahu kita berhubung dengan Kita yang kadang-kadang overconfident. Busy lah. Dah baca doa. Doa apa? Tak ingat. Doa pendek-pendek pun tak boleh ingat tapi segala yang negatif kita ingat. Nah, orang cakap apa-apa yang negatif semua kita boleh ingat. Tapi doa yang untuk selamatkan kita kita lupa. Kita kena amalkan, ajar anak kita supaya dia pun amalkan. Maybe kita yang sudah baca doa itu tidak kekalkan kita punya bacaan because we don't understand. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'ismi syai'un fil ardi wa fis sama wa huwa samiul alim. Ialah kita minta Allah dengan nama Allah yang Maha mengetahui sifatnya Maha melihat, Maha dengar, Maha berkuasa. Lindungilah kita dari semua jenis kemudaratan yang turun dari langit dan keluar daripada bumi. Maximum coverage. Macam kita ambil insurans. You have a maximum coverage. Apa nak takut? Yeah. Apa saja sakit. Insurans to cover. Daripada ENT sampai jantung. Sampai kulit. Sampai tulang. Sampai darah. Semua dia cover. So there's nothing for you to worry. Sakit saja. Masuk. Jangan masuk hospital biasa. Kena go to specialist. Kerana dapat coverage. Ha, dapatlah orang kata rawatan yang terbaik. Ini Allah punya kawaris. Bila you minta kepada Allah, benda itu akan datang. Tapi Allah selamatkan kamu. Sebab itu tengok keadaan ada virus, orang kena, ada yang tak kena. Bukan. Ada orang begini, tapi orang ini selamat. Why? Because Allah is there to protect you. You ask his for protection. Tapi kalau you tak nak, then Allah open it. It's free now. Jadi rasalah sendiri. Nah, tapi manusia selalu bila dah sakit baru dia ingat Allah, ya Allah, ya Allah. Baru nak ingat. Ya? Why not we take precaution? Kita amalkan dulu. Kalau pihak kesihatan kata time ini build your immunity, take a lot of vitamin C. Katanya kan, keep your throat wet, moisture. Jangan bagi kering. Ah, this is prevention lah yang kita kena ambil berat. Buat, no problem. Develop sebelum benda itu berlaku. Bila peringatan telah bagi, itu yang Allah katakan bila sesuatu berlaku, fas'alu ahli zikri in kuntum la ta'lamu. Tanya. Kalau orang yang pakar telah buat sesuatu peringatan, follow. Don't go there. Jangan pergi kerana apa? For your own safety. Ya. Itu satu. Dalam masalah hati lagi, dalam Quran yang saya baca itu, surah Ali Imran, kehinaan, kebinasaan akan menimpa manusia di mana saja dia berada. Di mana saja. Duribat alaihimu zillatu aynama thuqifu there's no peace wherever you go there no more no peace for you because diri kita tak aman katalah kita duduk sini tak rasa aman dengan jiran cari tempat lain nak pindah pindah tak lama macam tu juga tak aman apa yang perlu kita usaha sekarang kita kena tanya diri kita Adakah suasana itu yang buat saya tak aman? Atau saya memang orang yang tak aman? Pergi mana pun ada problem. Mula-mula kawan. Lepas kawan, seminggu, dua minggu, sebulan. Awak kan bermusuh. It is not about your neighbor. It's not about the environment. It's about you, yourself. So we have to change. So bagaimana kita nak buat? We must, kata Allah illa bi habli min Allah wa habli min cara you nak selamat daripada segala kehinaan masalah ya yang kita hadapi you must have a good relationship with Allah because Allahumma anta salam we always recite that oh Allah you are peace wa minka salam, peace come from you. Bukan peace come from our environment sangat. Environment can be very peaceful, tapi kita pun tak peace. Bukan. Sebab itu kita dah diajar oleh Nabi doa. Bukan tak baca, dah baca. But we don't understand. We cannot connect ourselves. We cannot relate ourselves with the doa pun. Baca Allah mantas. Apa dia? Apa dia ya? Tak ingat lah. Then how can you benefit from that du'a bukan itu yang kata bila hamdulillahi khautu allah bila perhubungan kita dengan Allah is positive is good berarti hati kita is always good itu yang kata nabi satu sikap yang mesti dimiliki oleh orang beriman hanya orang beriman saja ada that kind of sikap apanya ialah khusnizan billahi ta'ala A believer selalu ada that kind of perasaan Khusnizan billahi Artinya selalu ada hope dan perasaan baik terhadap Allah Always ya, dan dia ada Allah akan jaga saya Apa yang Allah suruh saya buat adalah untuk kebaikan saya apa yang Allah larang untuk kebaikan saya juga. I will just have to follow. Hablu min Allah. Sebab itu kalau kita nak check why there is a lot of problem among us today. Among umat Islam khususnya, you have more problem than we with the non-believer. Why? because we are doing everything opposite from what Allah wants us to do. That's all. Allah telah kata Muhammad Rasulullah walazina ma'ahu walazina ma'ahu. Muhammad nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya sesiapa bersama dia Siapa yang ikut dia, umat dia, asyidau ala kefa sangat berpendirian dengan orang yang belum beriman. Dengan orang ber beriman kita baik, tapi kita ada pendirian. Understand ya? Yeah? That means we have our principle, our value. We hold to that principle and value baru dia respect kita. Tapi kalau kita pun macam dia, bagaimana apa beza kita dengan dia? There is a different. Dia yeah, because we are a believer. Yeah. We will never commit any shirk. We never do anything displeased Allah. Ashidda'u ala kufar rohama'u bainahum. Sangat belas kasihan Lemah lembut Bersama orang yang beriman That is our value Itu yang the first, second, third generation Was blessed by Allah It's not because they are rich It's not because they have the might uh, Dalam segi ketenteraan Orang Islam paling lemah Dari semua segi Tapi because they are connected to Allah And Allah is the decision maker. He is the most powerful. Everything belong to him. When they are connected to Allah, they try their best to follow what Allah wants them to do and stay away from what Allah said haram. Allah give them victory. Kemenangan. Demi kemenangan. Dan kemenangan yang Allah bagi pada mereka tidak menyesatkan mereka. They are guided. Kita bila dah menang, kita terlupa. Tapi sahabat tabi'in tidak dapat kemenangan. Dia follow Allah punya guideline. So, they have no problem. Kadang-kadang Allah bagi, tetapi kita lalai. Bila manusia hubungan dia dengan Allah is positive, apa hasilnya? Hasilnya wa minan nas. Perhubungan sesama manusia good. Pasal kita dengan Allah dah baik, dengan manusia automatically dia akan jadi baik, become more positive. Ah, dia salah. He's a human. Asal kesalahan tidak mudaratkan orang lain. Sama-sama kita ingatkan dia. Kita bantu dia. Kita boleh cegah. Kita cegah dia. Siapa ada kuasa. Stop him from causing more harm to himself and to others. Itu yang kata Nabi, la dararah wa la dirar. Jangan buat sesuatu, cakap sesuatu yang mudaratkan diri kamu dan yang boleh mudaratkan orang lain. Because you don't bring benefit to anybody, to you pun you tak benefit, to others pun you tak benefit. So why must you do something yang tak menguntungkan? Tapi hidup menguntung Mau senang, tapi buat benda yang tak menyenangkan hati orang, why you have to do that? Semua berpunca our heart is not connected to Allah. Banyak komplain, betul tak betul kita banyak komplain. Yeah. Kehidupan kita dibanding dengan zaman Nabi, zaman Sahabat, ya Allah. Tengok hawa yang kita duduk di sini, ada ekon, zaman Nabi ada ya ekon, tak ada. Berpeluh lah selalu. Memang berpeluh dengan asapnya, dengan apa namanya pasirnya, dengan debunya. kita masya Allah. Travel pun senang. Kelas pun macam-macam kelas. Dulu satu kelas saja. kita macam-macam kelas. Nikmat dan macam-macam. itu yang Allah kata. La insyaqartum. Hati yang connected to Allah. Yang tenang when it's pure and positive, dia selalu bersyukur. I'm contented. Apa ada? Alhamdulillah. Kenapa dia bersyukur? Kerana Nabi dah ajar kita menilai sesuatu dengan nilai Islam. Unzur ila man asfala minkum wala tanzur ila man Bila you nak nilai, nak compare, you have the right to compare. But you compare yourself with orang yang lebih susah daripada you. Don't compare with people who are higher than you, lower than you. Puas tak? Rasa nikmat tak? Anak-anak rasa nikmat tengok kita, suasana kita, duduk kita dengan orang lain yang hidup di ya, mungkin di tempat-tempat yang rumah dia pun kita tak tahu bagaimana kondisi dia kita tak tahu satu bilik semua orang share. Kita ada our own bilik. Okay. Semua. Bilik ada, bilik air pun sama ada. Time kita dulu mana ada. Time kita semua adik-beradik tidur. Macam hostel. Rumah pun jadi macam hostel. Contoh lah. Nikmat. Bila you banding antara you dengan orang yang lebih susah you bersyukur. La in la azidannakum. You dah syukur bukan dengan lip service through your action Allah tambah lagi keberkatan hidup. Because you know how to value and be thankful, contented. Tak pernah kita tak cukup lagi, tak cukup. Nak lebih, nak lebih. Alhamdulillah. Lebih akan datang Allah yang bagi. When you please Allah, You please your parent, your parent will give you more. Itu fitrah orang tua suka bagi anak-anak happy, bukan? Apalagi cucu lagi kita bagi. Ya. Itu yang anak-anak susah, susah nak disiplin anak dia kerana atuk dia semua dia dia manjakan dia lebih sikit. Sana ada kontrol, tak boleh, tak boleh, tak boleh. sampai sini hilang semua all rule broken. Sini semua boleh. So we are not helping. We must know what the parent want for the children. We also bantu-bantu. Dan kita ingat, mak kata tak bagus kerana ini, ini, ini. Bagi tahu, reconfirm mereka. Ha, Sekali-sekali kita bagi tak apa lah. Ha, tapi jangan terlalu. Contoh sajalah. Ya. We niat baik, semua niat baik. Ya. Kalau you tak hati bersyukur, tak pernah syukur tak pernah puas Allah kata wala in kafartum inna azabilasyad you just have to wait you know, for Allah's punishment itu dia peringatan demi peringatan you tak sedar tak sedar tak sedar walaupun you semayang, masih tak sedar then you just have to wait until Allah make his decision bila dah sampai peringkat Allah buat keputusan, it's too late. Uh, yeah, that is too late. Allah, Alhamdulillah, telah ingatkan kita, He have the right to be angry. Dia ada hak untuk marah, murka pada kita. Kerana kita derhaka pada dia. Kita kufur nikmat. Tapi Allah bagi tahu, my mercy, ya, yeah, is greater than my anger. Allah beritahu. Dia punya kasih sayang pada kita. Kita buat dosa, buat dosa. Dia maaf, dia maaf. Dia bagi rezeki lagi. But don't wait until a day will come. Allah make a decision. That is very, very dangerous. And that's why yeah, Allah kata, kehinaan, kebinasaan, disgrace. Everything akan berlaku kepada kita di mana kita berada except those who have a good relationship with me. Don't yeah, disconnect yourself with Allah. Bila you dengan Allah dah elok, automatically you dengan manusia. Selamat. Because Allah that give you the peace the positive feeling, you are no more judgmental. That is the first thing will happen. Tak boleh hukum orang. Because Al-Hakim itu Allah. Tapi manusia ada kelemahan. You ambil kelemahan dia sebagai peringatan bagi kita. Jangan you buat macam dia. As an example. You learn. He is like that. Kerana ini-ini orang tak suka dia. Saya tak mau jadi macam dia. Then you help him out. You only can help a person bila you kuat. Orang sehat, sehat boleh bantu orang sakit. Orang kuat boleh bantu orang lemah. Orang kaya boleh bantu orang miskin. Itu yang kata al fakir la yu'ti. Orang yang susah bagaimana dia nak bagi? Dia dah susah. Allah dah bagi kita semua nikmat. It's time for us to plan 2020 ini. How to move on. Yang sudah-sudahlah. As year is number is increasing, artinya our day in this life is decreasing. Jangan lupa itu. Sebab itu setiap penambahan tahun angka itu satu peringatan. Yeah. Walaupun just number, but that number is a reminder. And Allah said to us, say itu yang saya kata, we Muslim have been blessed. Allah that remind and keep on reminding us every day in the Quran. The Quran is our guide, guidance guide. Quran selalu remind. Ya ibu halazina, amanu ittaqillah wal tanzur nafsum maqaddamat liqadin. Dalam surah Al Hashr, Allah ingatkan kita. Wahai orang beriman, be connected to Allah, bertakwa pada Allah. Kemudian perhatikan, look into yourself anak-anak semua pun kena tengok. Kita selalu tengok cermin muka kan. Tengok tak? Dalam bilik air, tengok cermin muka. Keluar bilik air, tengok lagi. Naik kereta, tengok lagi cermin. Bukan semua tengok. Perempuan lagi banyak cermin. Ha, bukan. Ini kelebihan dia lain sikit. Sebab itu, perempuan main peranan penting. Ya, dalam membina masyarakat, ibu-ibu main peranan yang penting. So Allah kata, perhatikanlah. What have you prepared for your tomorrow? Today is what day? Yeah. Tuesday. Yeah. Tomorrow? Wednesday? Next year, 2021. Uh, Twenty nineteen the habit. Plan ahead. Kalau you not plan ahead. patota you kaitkan segala negatif yang dulu bawa kepada 2020. You don't bring all the negative to 2020. Move forward. Yang yeah, negatif tapis, filter, filter, filter. Tinggal yang positif bawa masuk 2020. That should be the plan. Ya, yeah? kita tahu kita ada juga kelemahan masing-masing and don't be judgmental. Mungkin orang ini dah berubah. Bukan. Manusia boleh berubah tak? Boleh. Dia memang jahat, jahat daripada tahun 2000 sampai 2019 tahun memang jahat. Tiba-tiba 2020 you dakwa you ingat berubah dia. How do you feel? Are you happy? You should be happy. Jangan pula negatif. Ini pura-pura ni berubah ni. Nak tunjuk saya bukan, bukan betul tu. Aku kenal 19 tahun dia ya, perangai tu. Iyalah itu 19 tahun tu The time dia nak change, you should encourage. Sambut alhamdulillah, syukur nikmat. Help him. Ini tidak pula. Fitnah dia pula. Eh, ini ya, eh, muka ini 9 hari ya, eh, dia tahan. Hmm, January okeylah, tengok Februari nanti. Kenapa you are so negative? Why you are judgmental? One dia move saja, dia tunjukkan syukur, Alhamdulillah. And we also sambut secara pas. This one hanya boleh buat bila kita punya perhubungan Allah itu bagus. Kalau tidak, then you know your weaknesses. Kelemahan kita di mana. Kalau you dah tahu kelemahan you, apa yang kita buat? We have to overcome our own kelemahan. You have to change. You tak boleh harap orang change. Because orang dah ingat-ingat Allah, dah ingat kita mesti tak mau berubah. You don't say that nobody remind you. Allah remind you every day. And every day you make doa, eh dinasratu mustaqim, aku mau ikut jalan betul, mau jalan betul. And you don't follow. Okay. Then it's not anybody's fault. Kita lah. Lalai. Ya. Yeah. Memang kita ada negative syukur tengok zaman Nabi. Bagaimana Islam boleh kembang dengan begitu cepat, pesat kerana they are very positive. Itu musuh Islam lawan-lawan. Boleh mengucap habis. Jadi sahabat. Jadi keluarga. No more sebagai musuh. And they move on. And they help each other. Ta'awanu ala biri wa taqwa. Everything punca your heart is positive. So kalau kita masih ada that problem, masing-masing masih ada rasa, ada satu mengganggu saya lah Ustaz, saya tak tahu nak cakap. You have to follow up already. That problem, you cannot just keep it by yourself. You have to follow up ya, untuk minta nasihat yang lebih ya, yang lebih baik. Because kita tak tahu. Kali ini saya cakap mungkin ada yang Terasa negatif Positif But you may move on Seorang orang tak tahu how to move on Because they got so many problem Then you have to follow up See us, let us discuss And let us help you yeah, Dengan Cara yang Allah suruh kita Ya yeah? yeah, Bantu membantu Bukan cara kita, cara Allah. Because we ask Allah for guidance, Allah is there to guide you. You just have to come back to Him. Ya. Tapi ini masalah lama, lama kah tak lama kah? Siapa yang boleh hilang perasaan ngara kita? Siapa kontrol hati kita? Allah, not manusia. Itu yang Allah beritahu kan. Nabi akan ajar kita Baca doa lagi Semua doa itu Seperingatan Ya muqallibal qulub Ingat doa itu Ya muqallibal qulub Thabbit kalbi ala dini Wa ala ta'atik Semua urusan hati Wahai Tuhan Yang memutarbelitkan hati manusia The prophet said Hati kita Is between the two fingers of Allah He used the term Two fingers seakan-akan macam ni. Twist and turn, twist and turn, twist and turn. Ini contoh saya. Ya, kita tak boleh bayangkan finger Allah dengan finger makhluk tak boleh. Tapi simbolik yang dibawa oleh Nabi. Ya. Macam dia anggap ya, hati kita macam feather. Ya. Feather yang ada di tengah-tengah padang pasir datang angin. Ya, dia terus bergolak. Anything he can, dia keep on moving lah. Berubah begini, berubah begitu. So that's why kita kena doa Ya Allah, yang mengawal hati-hati manusia, tetapkanlah hatiku. Tetapkan hatiku. Nabi kita pernah ingatkan kita, satu hari dia kata, wahai umat aku yang telah jadi Muslim. Yang telah mengaku saya Muslim. Ingat. ya Kamu belum beriman. Nah, Nabi bagi tahu umat dia. Nabi tak segan silu bagi tahu. Wahai umat saya yang telah mengaku Muslim. Ingat. Kamu belum beriman. Kerana ucapan Muslim lidah saja. Bila iman dah masuk ke dalam hati, baru kamu jadi orang beriman. And that's why kalau orang nak masuk Islam peringkat awal, we don't say that you are a true believer. You know, you are going to be a believer. Itu yang Allah kata walamma Allah guna the word walamma. Walamma means you can, yeah, reach that level. You can. You are on the way, tapi you cannot say I'm already beriman. Walamma yadkhulul iman fi kulubikum, ya iman penetrate through your heart, then you can feel the sweetness of iman. Iman ini ada rasa. Ya. Kita pun tak tahu nak cerita rasa iman. kan? Pasal we tak pernah rasa. Tapi Nabi kata, Iman ada halawa. Ada kemanisan. Bila you akan rasa kemanisannya, you suka apa yang Allah suka. Apa Allah tak suka, you tak suka. You rasa kemanisannya. Yeah. Tapi kalau Allah tak suka, you suka. Yang Allah suka, you tak suka. Then, you punya rasa ada berubah. So, you must know how to value the iman. Yeah. Jadi akhirnya kalau kita berusaha jaga iman kita dengan ada prasangka baik terhadap Allah selalu, ada hubungan yang baik semayang lima waktu jangan tinggal whatever happen to you, how busy you are, don't miss your communication with Allah. Your connection to Allah don't ever miss. Dan selalu berdoa kepada dia yang dia ajar kita Udu'uni astajibulakum My last class for 20 over years di Menara Polo ya, Di uh, Desa Pandan I highlight this one hadis Yang Allah cerita kedudukan keadaan Allah dengan kita Ya, Allah menjadikan siapa di antara hamba ku ingat pada aku. Aku ingat kepada dia lebih daripada dia ingat pada aku. Dia ingat pada aku sekali saya ingat kat dia berkali-kali. Dia ingat saya dalam keadaan sendiri saya ingat kepada dia secara kumpulan. Berarti dengan para malaikatnya Allah akan bagi tahu ini hambaku yang ingat kepada Aku. Kalau dia ingat kepada aku, dia jalan pada aku, aku lari kepada dia. Dia jalan setapak, aku balas sehasta. Nak tunjuk pada kita bahawa Allah is always there for you. You just have to have faith in Him. Ittaqillah. And when you attain taqwa, kita semua ada problem. 2020 pun dia more problem to come. But orang yang bertakwa is always ready. He is the ready. Siapa itu orang bertakwa? Allah yang jamin dia yang bagi tahu dalam surah talak. Allah kata ini ayat yang umumnya orang ahli bisnes semua hafal. Ya, tak hafal pun dia gantung. dia gantung untuk restoran dia. yattaqillaha mayyataqillaha makhrajah yang orang panggil ayat seribu dinar. Kan? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Apa artinya? Allah kata siapa bertakwa pada saya? Who are connected to me? Have faith in me? Have good thoughts in me? Saya Allah will show them ways to solve their problem. Kita ada problem. Family problem, individual problem, friend problem, yeah, company problem. Allah kata, you just have to have taqwa to me. I will help you to solve your problem. Saya akan tunjuk jalan, bukan satu jalan keluar. Macam-macam jalan. Ini janji Allah. Allah tak pernah mungkir janji. وَمَا يَتَّقِلَ يَجْعَلَّهُ مَخْرَجًا semua problem mesti ada way out. Tak ada satu masalah hamba-hamba yeah, Allah di dunia ini yang tak ada jalan keluar. Mesti ada. Hanya bila you overconfident, you don't want to go back to Allah, you tak nampak. dia tutup, dia tutup, tutup. You cuba ni, you build more hole. you cuba, gagal. Cuba because you don't come back to Allah. Allah nak kita trust dia dulu. Tak wakal pada. Kita trust orang. Orang itu betray kita lagi. Kita trust satu lagi. Dia pun ada undang sebalik batu. Macam-macam intention masing-masing. Allah tak ada. Dia lillahi ta'ala. He don't need us. We need him. Kemudian Allah janji. The biggest problem yang semua orang takut sekarang apa? Rizki. Mungkin. Semua syarikat syarikat downsize. Employment tak ada. When orang dah semakin miskin. Ini time-time ini, kalau zaman Omar, bila dia jadi khalifah, bila time feminine kemiskinan, semua hudud semua ditangguhkan. Hudud artinya orang curi, tang, tutung tangan, semua tak dihukum. Because you have to overcome kemiskinan. Bila kemiskinan, you know you have to on kata ada double up you punya security already. Because anything can happen for survival. Ya. Macam orang yang sudah kena penyakit zombie lah, zombie movie saja cari cerita. Dia keluar dia tak kira lah. Kawan ke apa, dia nak attack saja. Ya. Allah janji, kalau kamu lah takut kerana masalah rezeki, Allah kata wa yarzuqhu min la yahtasi aku Allah yang kata I will provide for you saya akan sediakan rezeki kepada kamu dari jalan-jalan yang kamu tak terfikir because Allah is the provider ar-razzaq the creator he can create anything I show you one way the hadith the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam said di antara satu tanda-tanda kiamat sebelum datangnya balak nikmat Allah akan berlimpah banyak bila keamanan wujud bila keamanan wujud Allah akan turunkan sakinah dia punya ketenangan tranquility to the extent animal pun boleh jadi kawan kita binatang liar jadi kawan kita become our pet How nice if our children can just walk along with lion wow. Tiger, panther, python Tak akan ganggu kita Semua jadi kawan So peaceful To the extent wild animal, beast become your friend Rezeki bila Allah nak bagi You know what will happen? There will come a time the prophet said, tak tahu lah kita hidup di zaman itu atau tidak. The come a time kita punya harta bukan dinilai dengan dollar and cent. Harta dinilai balik kepada zaman dulu emas, gold. Sekarang yang bank-bank semua ada dia kata dia ada simpanan kerana the value of the gold dia ada. Paper ni apa ada? Ya. Siapa yang hidup zaman Jepun dia tahu lah. Waktu Jepun ada dia himpun macam-macam. Satu almari wang Jepun. Habis kan Jepun jatuh. Tak ada nilai lagi. Nobody use that currency. Dulu sekarang boleh guna balik. Yeah. Tapi not that old notes. No more. Yeah. Contohnya. Kata Nabi. Akan datang satu zaman kerana keamanan telah wujud. Tak ada lagi orang yang greedy, orang nak jahat, nak korup ini, korup itu. No. Kita punya nak bagi orang bukan duit, emas. Emas akan keluar daripada bumi-bumi ini. Kita pun kawan kata, eh, you nak emas tak? Kita kata, kebun saya penuh dengan emas. Ini, ini, garden-garden ini keluar. Saya korek-korek dapat emas. Korek-korek dapat emas. Sekarang korek-korek dapat cacing. Nak cacing. Nak tunjuk bila Allah nak bagi everything is possible. Allah hanya kata kun fayakun. Bi. Habis. Tengok nikmatnya. Tak ada orang miskin lagi. Semua ada. Tapi apa guna kalau semua ada emas? Tak ada makanan. Kita tak boleh makan emas. Kita cairkan mas, kita telan, mati kita. Tapi Allah bagi rezeki yang duit pun banyak. Tetapi rezeki pun berlimpah-limpah. Dengan makanannya, buah-buahannya, ikannya. Allahu Akbar. Itu yang kata Allah punya rezeki. So that's all we have to work very hard now. Train our children. Kalau sister-sister yang datang, suami tak datang, share information dengan suami. Kalau suami sibuk kerja, cepat riski. But we must remind them. Kalau suami pun pening kepala kerana business ini semua, bring them to see us. Let us try to help. Show them the way out. There's always a way out. Yang penting bukanlah. Macam kata Allah kan Harta benda Kata Nabi Saya akhi dengan hadis ini Kata Nabi Laisal ghina An al ard Walakin al ghaniyun Ghadiyun nafs Laisal ghina Laisal ghanim Artinya Kekayaan Bukan kerana Banyak harta benda Banyak harta Banyak problem sampai nak simpan mana pun tak tahu. Oh ya. Orang yang kurang harta, kurang problem. Bukan. Tapi kekayaan sejati kata Nabi, "Walakin al ganiun ghaniun nafs." Kaya jiwa. Ya, hati tenang. Apa yang ada, alhamdulillah. Ada lebih alhamdulillah. Ada orang sabar. Ya, itu yang kata saya pernah sebut di sini juga. Maybe the last class. Rumah tangga. Bukan? Rumah ada tangga. Tangga artinya mesti naik dan turun. Tak ada siapa mau naik tak mau turun. Ya? Begitulah hidup kita. Ada ketika dia naik. Ada ketika dia turun. Tapi kalau jiwa kita dah tenang. Whatever happen, I'm ready. Why? Because I have prepared. My heart was preparing for that day. Bukan kita prepare macam makan minum kita prepare stok stok semua kan. Ha. Tapi ini hati kita prepare. Boleh hidup ala kadar tak. Waktu ada makan lebih. Waktu tak ada makan juga hanya kurang. Waktu senang terbang sini terbang sana, bukan. Holiday sini, holiday sana. Alhamdulillah. Ya. Waktu korang masih boleh juga holiday. Ha. ha. pergi mall sini, mall sana dekat-dekat. Lah. Bukan boleh juga berjalan. Ha. Bukan tak berjalan. Tapi you plan, real. Structure you punya lifestyle. Minimize you punya expenditure. To face your raining day lah. Bukan. Okay. Jadi kita ada ketahanan. Ingat cerita last kali saya nak, saya kata last teringat lagi satu, saya tambah lagi. Ingat peristiwa Nabi Yusuf AS. Ingat dah peristiwa itu. How Nabi Allah Yusuf was transferred to Egypt. Egypt is not an Arab country. Egypt is in Africa. Tidak. Egypt yang ada Firaun. Firaun bukan orang Arab. Bagaimana yang Nabi ini boleh sampai ke sana? Kita tahu Nabi-Nabi semua ada di Timur Tengah. Bila masa dia pergi Afrika. Kerana bila Nabi Allah Yusuf mimpi waktu dia kecil. Bahawa dia 11 stars prostrate to him. Li sajidin. Dia cerita mimpi kepada the father. What is the father? His father's name? Apa nama bapa kepada Yusuf alaihissalam? Yakub. Dia kata saya mimpi wahai ayahku sebelas bintang sujud kepada saya. ayah dia tahu. It's a good dream. Tapi see how the father remind the son. This is very good. Even your dream is good. Jangan cerita kepada sebarang orang. Apalagi the bad dream. Jangan lagi. Nanti orang manipulate you. Kata bapak dia, wahai anak. Jangan cerita mimpi engkau kepada adik-beradik. He was the young one. Don't share it with your brother. Takut iri hati. Envious, jealousy. The eleven is the eleven brothers. Sebelas bintang itu adalah adik-beradik dia. Dia akan tenduk padanya. Mereka jealous. Akhirnya mereka bunuh dia. Nak bunuh dia. Benyamin kata janganlah bunuh adik kita. You tak berkenan dengan dia. Kita lepas dia dalam tangga. Dalam perigi ini. Biarlah caravan caravan the traveler come. And take him away from us. Janganlah sampai bunuh adik. And that's how he was brought up to Egypt. Dijual lagi, dia lelong. Dia dulu lelong. Dia lelong manusia. Yang beli dia siapa? Isteri menteri besar. Isteri itu bukan sebarang wanita pula. Lawa. Macam Miss Egypt. Rupa ada. Kedudukan ada. Harta ada. Semua ada. Dia tanya, I buy this boy. Waktu tu dia boy lagi. Comel Yusuf memang comel Akhirnya dia pun dah tak boleh nak kontrol Semakin dia besar semakin comel Itu yang terganggu fikiran dia itu Sampai satu hari dia tengok suami dah tak keluar semua Dia tutup pintu-pintu semua Dia nak menggoda Yusuf AS Yusuf pun lari macam acilut. Lari. Bukan lari daripada dia Lari daripada dia Lari ke pintu, pintu tutup Akhirnya cari tingkap Tingkap dia datang, sambar Tarik dia turun, koyak baju so, Suami balik ha, Tengok Tengok perempuan punya fitnah Tengok Anak ini ya, Tak berterima kasih Kita ambil dia, bela dia Tengok apa dia buat dengan insurang kau Hukum dia Nabi Yusuf kata apa? Dia pun tak tahu dia Nabi lagi. Nabi Yusuf, aku tak buat, tak tak buat apa apa Tapi dia yang cakap. Yang isteri cakap, kuat lagi. Isteri dah fitnah lah macam-macam. Ini Anak tak berguna, tak berterima kasih, semua tak berguna. Tapi suami ada kelebihan. Suami tak terus termakan dengan fitnah isteri. Dia kata, biar saya akan tanya pandangan keluarga. They go to the keluarga dulu. Keluarga pun use dia wisdom. Kalau baju dia koyak depan salah Yusuf. Kalau baju koyak dah belakang salah isteri kau. Check balik koyak belakang. Nah, itu dulu punya pengadilan, kan? In the evidence tengok baju koyak mana belakang ini bukan salah Yusuf lah. Ah, itulah semua wanita dekat bandar Egypt dan mulai mengatap eh, perempuan ini. Ah, ini perempuan tak guna. Perempuan, apa nama perempuan itu? Zulaika. Ah, Zulaika. Apa perasaan kita? Seorang yang so noble, so high in the society, tiba-tiba perempuan semua dah cakap. Dia pun kecewa. Dia nak ajar perempuan ini semua. Dia buat makanan. Buat satu kenduri. Kenduri yang kena pakai pisau. Dan dia siapkan daging. Yang mana dia kena potong dengan pisau. Lepas tu waktu dia siap-siap daging dah ready. Pisau dah ready. Dia suruh Yusuf buat perik. Macam orang tunjuk fashion kan. Jalan satu orang. Bila Yusuf masuk saja. dia potong, terpotong jari sampai tak sedar. Itu yang bila perempuan nak ini malaikat kan manusia ini. Tak ada satu manusia yang begitu handsome yang pernah dilihat oleh perempuan. Akhirnya barulah dia masuk. Yusuf lepas sudah minta lah. Ya Allah, biarlah aku masuk penjara. Lebih baik daripada duduk luar. Ah, itu dia masuk penjara. Kan? Apa jadi pada perempuan? Perempuan pula dah putus. Baru yang Zulaika kata, ah, you duduk kata saya macam-macam. Ini laki ini duduk dekat saya atau saya tengok dia tiap-tiap hari tau. Tapi saya tak potong jari saya lah. Yo baru sekali tengok dia dah habis lah. Ha, baru you tahu. Ha, janganlah cakap kat saya apa-apa pun. Saya lagi kuat. Ya. Nafsu saya pun ada tapi saya tahan. Saya lagi sabar daripada kamu. Ha, lepas itu perempuan dah tak cakap apa. Lah. terima hakikat. Memanglah kalau kita lah dia ada dalam rumah kita tak tahu apa jadilah okay. Terlalu handsome sangat. Ha, kajak kuasa Allah itu Nabi Yusuf AS. Ha, apa jadi dalam penjara dia jumpa kawan-kawan yang lain juga mimpi raja Mesir mimpi apa dia mimpi tujuh ekor lembu yang kurus kering telan tujuh ekor lembu yang gemuk sehat bagaimana ya kalau yang besar telan yang kecil ini saya ini yang kecil telan yang besar They don't know what is the dream about. Tanya yang lain yang lain jawab macam tak menasabah. Oh keterangan. There is a man in the prison. He is known, yeah, for dia punya kebaikan. He is a good interpreter of dream. Panggil dia. Ini masalah dream. Saya nak cerita itu masalah rezeki. Itu artinya tujuh tahun akan datang akan ada kemarau panjang. Sebelum so, tujuh tahun itu, tujuh tahun sekarang kita prepare. Segala rezeki ada, kita stok. Stok, kita semua prepare to face seven years. Punya kemarau. Alhamdulillah, they plan. And that what Yusuf become so important in Egypt, dilantik jadi Menteri Kewangan take care of the economy. Yeah. Tapi tu Nabi, bukan kita. Uh, he is not corrupted, nothing for himself. Uh, jadi kalau Allah nak bagi kita rezeki, walaupun suasana akan lebih parah, because pemberian rezeki itu Allah, Allah will make you prepare for the worst. And we will have a smooth sailing. And that's what we are working towards reminding everybody don't give up hope. Kemudian, don't disconnect yourself with Allah. Nanti kata, where is Allah? Where is Allah? Allah is not helping. So don't do that. Setengah orang begitu. Dia minta tak dapat. Minta tak dapat. Tiba, Tiba dia kata, buat apa saya minta? Dalam suasana ini, boleh tergugat iman kita. So may Allah protect us and protect our children and protect this country yeah, from all the virus yang membahayakan dan juga masalah ya, yeah, fitnah yang melanda ya, yeah, masyarakat kita. Kalau ada soalan, saya buka untuk soal jawab fata-fata. Ya. Yeah. Jadi Ustaz cakap pasal Allah Ta'ala bolak-balik dan kita hati. Nah can that be taken as the uh, ujian bagi kita? Ya, memang. That is the test lah. So kalau kita selalu doa, walaupun ujian datang, we are ready. We are not going to give up. I will still hold on you. Tawakar perangkal, Allah. Hasbi Allah wa ni'ma wakil. He is the best place for us to hold on. Ya, macam kita lah ada problem-problem kan. At the end, you must come back to him. Kita cakap dengan anak-anak tak dengar. Cakap dengan suami. Suami marah. Anak cakap apa? Tak boleh cakap lagi. Talk to Allah. When you talk to Allah, you must have patience. Wasta'inu bis sabri was salat. Allah kata, bila minta pertolongan dengan aku, sabar dan jaga salat kamu. Setengah orang salat pun tak buat. Dah give up. That is kita punya kelemahan, tak boleh buat begitu. Yeah. The test will come. Uh, and the biggest musibah yang Nabi pernah cerita sebelum dia wafat. Wahai umatku, dia kata maksudnya, kalau apa-apa musibah menimpa kamu, ingatlah. Tidak ada satu musibah yang lebih berat yang menimpa kamu melainkan dengan musibah kewafatan saya. Meaning, kewafatan Nabi is the greatest test for this umat. Kerana Nabi dapat menyatupadukan umat. Fa'allafa baina kulubikum fa asbahtum bi ni'mati aqwa jadi saudara semua dengar cakap nabi semua ikut nabi selesai problem dah kita bersatu sekarang nak bersatu susah kan that is the cause of our problem Allah kata bersatu jangan pecah belah kita suka berpecah just the opposite And then inilah hasilnya. We have been bullied. Orang mulai hina kita. But nothing is too late. Yeah. Lesson learned lah. Yeah. Kadang-kadang Allah takdirkan suatu supaya kita ingat. Yeah. Trust in Allah. Don't trust in those who disbelieve with Allah. You must have that. Yeah. Nah, ada soalan yang kedua. Muslimat ada soalan. How is the 2020 so far? How is the firecrackers ini? Korang sikit this year? Ada korang? Korang banyak? Alhamdulillah. Kita pun korang banyak betul. Kalau tidak, dalam flat-flat PPR pun masih bakar lagi tu. Ha, tapi di sini alhamdulillah even not here China pun ya, dia pun kata no celebration. Pertama orang Cina tak percaya pun apa-apa. Dia komunis. <laughs> yang tak percaya oh di kurafat-kurafat kita di sini ya macam-macam. Bukan. -macam. macam saya cerita ada cap gomeh itu. Ya, yang 15 night itu China tak ada macam kita di sini makan yisang. China pun tak tahu apa yisang. It's not from China, it's not from Taiwan, not from Hong Kong, it's from Malaysia. Ayah, uh, Yisang, dia punya history started from Negeri Sembilan. It's a new dish recommended by one of the Chinese restaurant. Dia ada buat macam-macam, dia ada satu menu, lah, menu bau. Orang Cina mana tahu makan raw fish. Chinese don't don't eat raw fish. They eat steam, goreng. Japanese like raw. Okay. Kemudian uh, bila datang musim-musim raya Cina itu, saya kata that all is my menu. Hmm. How can you be your... yeah, yeah. I'm from the Yi family. Ia pun Yi sang. <laughs> uh, Yi ikan sang naik. That's why they pull up. Asalnya bukan ada kepercayaan. Just a new dish. Jadi bila orang pergi makan, nampak new menu, order. Oh, rasa sedap. Ha, macam fish head kan. Dan dia sedap bukan kerana benda yang dia prepare. It's the sauce. Ha, dia punya sauce is the secret recipe. Ha, dia jaga that sauce. Ha, lepas tu bila orang darat, macam kita lah makan makan rasa sedap, kita mesti akan cakap kan, eh sangat bagus ada satu menu, kalau pergi jangan lupa order. Alhamdulillah, lama-lama popular. Akhirnya orang nak buat apa? Yisang, yisang, yisang. China apa sang pun terak, pun tak ada. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Ya. Yeah. May Allah bless us, may Allah guide us, forgive us for our weaknesses and jangan kita lupa stay connected to Allah any problem brothers and sisters find a way with Allah to solve the problem yeah. we are still around tak jauh dengan sini anytime you feel that you need for the reminder just you can come to us we got ongoing classes every Wednesday pagi kita ada khusus uh, ada ceramah tentang qada qadar, -qadar. A very important subject, how to believe in kada and Qadar, yeah, so that we can move forward. And every Sunday morning we have tentang alam barza, how to prepare ourselves to go to the next world. All these are just preparing yeah ourselves before anything happen to us. So may Allah bless us. And uh, we have the bulletin yang kita share. You can just go through. Kalau you nak tahu update apa-apa program, there is a A place that you can can uh, download and then you register yourself. You get the broadcast lah. tentang aktiviti kita. This year, I like to remind all the good brothers and sisters, we are gearing uh, very intensively nak mengkayakan uh, the youth, yeah, ada youth program uh, to make the youth active in helping the poor and the needy. Yeah, so kita ada the SPK project ya yeah, skuad pembasmian kemiskinan. Ya. Yeah. So we need a lot of support so that we can do more and our younger generation can participate more. Ya. Yeah. Kita memang sudah recruit banyak volunteers uh, to help us to reach out to the poor and the needy community. Ya. Yeah. Selagi lagi banyak kebaikan kita buat mudah-mudahan Allah murahkan rezeki kita semua insya-Allah. So we need a lot of backup and support for everybody, insyaAllah. Sekian daripada kami. Subhanakallahumma bihamdik. Ashadu an la ilaha ila anta. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.